Assalamualaikum. Mama, Mama! Ya, Ma? Esok kan bulan puasa. Cikgu Lala kata puasa tu satu misi hebat. Sebab tu orang puasa hebat. Betul, betul. Wah! Mama, Oma dah puasalah. Sebab Oma pun dah jadi hebat. Hana pun, Hana pun. Ha. Kalau nak puasa, kena bangun sahur tau. Tak apa, Papa. Oma kan hebat. Oma boleh bangun sahur. Hana pun. Bangun pagi dan sahur. Niat untuk puasa. Dari subuh ke maghrib. Tahanlah pada harga. Bila kita puasa, kita jadi hebat. Mari kita puasa. Allah sayangkan kita. Jom. Puasa. Eh, belum lagi. Tu azan Zuhur. Ha? Mama Hana tak tahan, Hana nak buka puasa. Mama Hana nak makan, boleh tak Hana berbuka? Mestilah boleh Hana, Hana kan kecil lagi. Bagusnya anak Mama kerana cuba puasa. Ha? Oma pun nak makan ke? Oh. Tembikai. Ha. Oma Hana nak tidur kejap tak? Oma tak nak tidur. Oma nak main dengan Ravin boleh? Boleh. Hati-hati ya. Yeay! Tak apa ke Oma main? Oma kan puasa? Tak apa. Oma boleh main. Oma kan hebat. Oma, saya minum air ya. Okey. Tak apa.
boleh sabar sebab Oma kan hebat. Okey, jom solat asar. Amin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Papa dah balik. Hana, cuba rasa air ni. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Amin. Oma, seronok tak Oma rasa puasa hari ni? Alhamdulillah, Oma rasa hebat. Hana pun nak puasa macam Abang Oma lah. Okey, Hana. Bila kita puasa, kita jadi sabar. Bila kita bersabar, Allah sayangkan kita. Assalamualaikum. Ha, kawan-kawan tahu tak? Bila puasa, kita jadi sabar. Bila sabar, kita jadi hebat. Alhamdulillah. Ini tak buah Hana. Papa, Mama, buat apa tu? Papa, Mama nak buat tat buah. Tat buah. Sedapnya. Hana suka tat buah. Oma nak tolong buat. Hana pun, Hana pun. Boleh, jom buat sama-sama. Tolong, tolong, Hana tolong buat tat buah. Beri, beri, Oma beri kepada Mama. Mari buat tat buah. Beri kepada semua. Ha? Mari sedekah, ya satu ibadah. Sedekah? Tapi, Hana suka tat buah. Kalau bagi orang, habislah tat buah Hana. Hana, bila Hana sedekahkan tat buah yang Hana suka, itulah sebaik-baik sedekah. Oh, okey. Tak apa. Mama buat banyak. Kalau ada lebih nanti, Hana ambillah. Yeay! Alhamdulillah. Nanti kita hantar tat buah ni ke masjid, ya? Okey. Mama, lepas sedekah, Hana boleh ambil tat buah juga, kan? Boleh. Oma, Hana. Kawan-kawan. Wah, sedapnya bau. Apa tu? Tat buah. Ini untuk sedekah. Nak tak? Nak, nak. Indra juga mau. Nah, seorang satu tau. Asik, asik. Terima kasih. Eh, tunggu Sufi. Tak cakap terima kasih pun. Beri, beri, kami beri untuk sedekah. Terima kasih anak-anak pakcik gembira. Kami beri tat buah. Sikit je. Dia lagi. Kan dah dapat tadi. Hana, ingat tak Papa cakap apa? Tapi dia dah ambil tadi. Hana, tak baik berkira. Okey. Baiknya adik abang. Tengok tu, nak cakap terima kasih lagi. Alhamdulillah.
Semua dah dapat tai buah. Yeay, ada lebih. Tak dapat, tak dapat. Tak apa. Kita ada lagi satu. Tak boleh. Ini tak buah Hana. Hana, bagilah. Tapi dia dah ambil dua kali. Hana, ingat tak Papa cakap apa? Bila Hana sedekahkan tak buah yang Hana suka, itulah sebaik-baik sedekah. Nah. Baik je, adik abang. Sedekahkan apa yang kita suka. Itulah sebaik-baik sedekah. Alhamdulillah. Jom kita tolong. Subhanallah. Yeay, dah sampai. Alhamdulillah. Terima kasih, Wah, Ravin berkelas sama-sama. Sama-sama. Ravin kan jiran kami. Oma tak sabar nak berenang. Hana nak cari kerang. Ravin nak buat istana pasir. Ha, sebelum tu, jom tolong bentang tiga. Okey. Mari sama-sama tolong Mama, Papa. Bentang tiga sama-sama. Ada ketam terperangkap lah. Haalah. Mama, Papa. Kenapa, Oma? Tadi Oma nampak ada ketam terperangkap bawah kayu. Kesiannya, Oma tolong dia tak? Tak. Oma, bila kita tolong menolong, Allah sayang kita. Allah akan beri balasan baik kepada kita. Kalau macam tu, Oma nak pergi tolong dia lah. Hana pun. Masya Allah, bagusnya anak Papa. Hana, jom tolong ketam tu. Okey. Mari sama-sama tolong ketam ini. Angkat sana, angkat sini. Kita berjaya. Selamat tinggal ketam. Meow.
Mama ada aiskrim. Kenapa ni? Anak saya ni, kakinya tersangkut. Kemas barang. Kita nak balik dah ni. Okey. Pinggir. Indra kenalah kejar.
Ya. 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 Abang Omar satu lagi. Ya. Ya. Indra juga satu. Ya. Ya. Abang Omar tambah satu. Indra juga tambah satu. Empat, empat. Siapa dapat lima, menang. Sedia. Hup. Hup. Mula. Libasan harimau. Pukulan Garuda. Cengkaman harimau. Ya. Sayap Garuda. Ya. Asik-asik. Hah? 5-4. Indra menang. Ish, dah. Oma tak nak main lagi. Hah? Hana pula. Yuk. Hana, jom main dengan Abang Oma. Tapi... main dengan Indra saja. Nanti Indra kasih coklat ke Hana ya. Wah. Main dengan Abang Oma. Dia Abang Oma bagi es krim. Es krim? Main sama Indra ya. Main dengan Abang Oma. Hah? Dengan Indra. Hah? Abang Oma. Indra. Hah? Abang Oma. Indra. Abang Oma. Ah! Jomlah main sama-sama. Kenapa ni? Ada apa ini? Abang Omar dengan Indra ni tak nak main sama-sama. Indra tu? Kok Indra? Wahai Omar Indra, janganlah bertengkar. Mainlah bersama-sama, kita kan bersaudara. Kalau marah terus, nanti mukanya jadi kayak singa. Indra, Oma minta maaf ya. Indra juga, maaf ya. Alhamdulillah. Nah, gitu dong. Pertengkaran itu hal yang biasa. Tapi jangan lupa bersalaman. Itulah lumrah persahabatan, bersaudara sebagian dari iman. Hana dah main dengan Abang Oma dan main dengan Indra. Jadi, mana coklat dan aiskrim Hana? Banda yang aman damai diserang raksasa. Wonder Ruby berjaya mengalahkan raksasa. Kuatnya. Hana pun nak jadi kuat macam Wonder Ruby. T-Rex lagi kuat. Keadaan kembali teruk. Roar! Abang Omar, Hana nak dengar cerita ni.
keadaan kembali terkawal. Terima. Ish, Abang Oma. Oma, Hana, kenapa ni? Abang Oma ni bising. Oma, jangan kacau Hana. Alah, Oma nak main-main je. Hana nak dengar cerita Wonder Ruby. Main T-Rex lagi best. Rar, rar. Jom tarik nafas panjang. Jom duduk dan bertenang. Sabarlah bila marah, pasti Allah sayang. Boleh main, tapi perlahan sikit. Hana tak dengar cerita. Okey, Oma tak bising dah. Ha, macam itulah. Keadaan kembali terkawal. Terima kasih kepada Wonder Ruby yang kuat. T-Rex lagi kuat. Au! Au! Nyam nyam nyam. Au! Au! Nyam nyam. Wonder Ruby lagi kuat. Iya. T-Rex Oma. Ish. Ih, bagi balik. Tak nak. Kata kuat. Wonder Ruby Hana lagi kuat. T-Rex Oma lagi kuat. Astaghfirullahalazim. Jom tarik nafas panjang. Abang Oma lah ni. Jom duduk dan bertenang. Hana yang rosakkan T-Rex. Sebab Wonder Ruby kuat. T-Rex lagi kuat. Cukup. Dua-dua tak kuat. Ha? Papa lah yang paling kuat. Oma Hana tahu tak, orang yang paling kuat adalah orang yang sabar bila marah. Sabar bila marah? Bila marah, kita sabar. Mereka yang bersabar itu kuat. Papa boleh marah Oma Hana. Tapi, Papa sabar. Sebab bila sabar, Papa jadi kuat. Wah! Nak jadi kuat macam Papa lah. Tapi, macam mana? Minum air untuk bertenang. Maafkanlah silap dan salah. Bila marah, kita sabar. Maaf ya. Hana pun. Terkawal. Terima kasih kepada semua adiwira yang kuat. Mereka yang bersabar itu kuat. Mereka yang bersabar itu kuat. Alhamdulillah. Assalamualaikum. Ha, kawan-kawan tahu tak? Orang yang paling kuat adalah orang yang kawal kemarahan. Jadi, sabarlah bila marah. Alhamdulillah.
tanya Mama. Okey. Mama dah lambat tu. Betul ni? Papa boleh jaga Oma Hana? Iya, boleh. Kalau tak, Mama tak pergilah. Pergi. Balik nanti Mama masakkan makan malam, ya? Okey, selamat bergembira. Bye-bye, Mama. Bye. Tuduh list kat peti ais. Hah? List? List apa? Oh, kerja rumah. Tak adalah banyak. Hah? Selamat datang. Silakan Puan. Terima kasih. Basuh baju siap. Tinggal vacuum mop lantai, cuci pinggan, cuci tanda. Oh, banyak lagi ni. Semua okey ke? Oma Hana dah makan. Kalau ada apa-apa, call tau. Ayuk, tak tahu. Janganlah. Macam manalah Mama buat? Mama, laparlah. Okey, Oma Hana nak makan apa? Bestnya. Best kan? Kan, Mama? Kan? Rasa tenang je. Selesa tak? Selesa tak, Puan? Dahlah tu. You nak risau apa? Diorang okey je. Belakang ni! Belakang! Belakang! Macam mana ni? Kalau ada Mama kan senang. Selalunya Mama buat macam mana? Mama letak je semua. Okey je. Jangan risau. Sayang Mama. Bye. Terima kasih Mama. Buat kerja rumah. Buat tiap hari. Semua untuk kami. Terima kasih Mama. Terima kasih Mama. Moga Allah balas segala jasamu. Siap. Assalamualaikum. Papa! Hiya! Yeay! Mama, Mama, tadi kan Oma tolong Papa kemas rumah. Hana boy. Basuh pinggan. Lipat baju. Wah. Dan yang paling istimewa, makan malam. Terima kasih semua kerana tolong Mama. Moga Allah balas jasa. Amin, alhamdulillah. Kalau macam ni, bolehlah Mama keluar selalu. Tidak. Assalamualaikum.
Wah, rumah pokok. Aha, Kapten Oma, tengok tu. Ada pulau. Itu bukan pulau. Ha? Itu sotong raksasa. Kita perlukan bantuan. Wah, main apa ni? Mama, Papa. Ahar, Omar dan Hana tengah main lanun-lanun. Tengok kapal lanun ni. Hebat. Ha, apa kata kita buat rumah pokok? Rumah pokok? Rumah pokok bentuk kapal lanun. Wah! Ahoy! Oma nak ada teropong. Boleh tengok pulau. Boleh tengok bintang malam-malam. Hana nak bawa kapal. Arr, baik, Kapten. Oma nak letak bendera besar. Hana pun. Hebatnya! Jom buat rumah pokok. Sayang Omar Hana sentiasa. Allahumma fili zunubi wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Sikit lagi. Siap. Siap. Hana, jom tunjuk kat Mama Papa. Baik, Kapten. Mama, Papa. Iya. Baik-baik lari tu. Aduh. Mama, Papa, tengok ni. Wah, cantik bendera. Rumah pokok pun dah nak siap. Yeay. Wah. Ha? Alamak. Ha? Eh, rumah pokok. Eh, hujan. Jom, masuk dalam. Oma nak main lanun-lanun kat rumah pokok. Hana pun. Ha. Kami sayang Oma Hana selamanya. Kami sayang Omar Hana sentiasa. Allahumma fili zunubi wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Kapten Omar dan Hana sudah bersedia? Papa. Papa demam sikit je ni. Achoo! Alhamdulillah. Ya Allah sayangi Mama Papa selamanya. Terima kasih sayang kami sentiasa. Oma, Hana, pergilah main dulu. Tak nak. Kapten Oma dan Hana nak main dengan Mama Papa. Oma, Hana, tunggu Papa bangun. Huh? Nak main sama-sama? Papa. Omar, Hana, Papa dah sihat. Jom kita main. Yeay!
Yeay! Ya! Jangan risau, kami sedia membantu. Kapten Omar dan Hana sudah bersedia? Aha! Selalu doakan ibu bapa kita. Minta Allah sayang mereka sampai ke syurga. Jadi, jom doa untuk ibu bapa. Alhamdulillah. Burung emu. Comelnya anak. Kenapa itik tu? Kak Amy, itik tercekik. Kejap, Kak Amy datang. Wah, hebatnya Kak Amy. Kenapa semua suka Kak Amy? Bila kita tolong haiwan, insya-Allah kita boleh jadi kawan. Kan? Nak jadi macam Kak Amy? Hana nak kawan semua haiwan. Ha, jom ikut Kak Amy. Jagalah semua haiwan yang dicipta. Insya Allah diberi pahala. Alhamdulillah, dah jadi kawan. Kak Amy ada haiwan istimewa. Nak tengok, nak tengok. Jom ikut Kak Amy. Mana, mana? Tak nampak pun. apa tu? Wah, besarnya. Jangan takut. Inilah burung emu. Burung emu? Iya, nama dia Koko. Koko ni jinak je. Tapi nampak garang je. Ya ke? Kan comel ni? Hana, jom tolong Koko. Nanti mesti Koko nak kawan dengan kita. Betul tu. Koko pernah kehilangan telurnya. Hmm.
Astaghfirullahalazim. Jangan takut. Saya nak tolong. Koko takut telur hilang lagi. Kesiannya. Jadi, Oma Hana jangan sentuh telur Koko tau. Okey. Akan menari. Oma Hana kan dah selamatkan telur Koko. Oh. Hadiah dah balut. Kek buah dah siap. Kek coklat pun dah siap. Bestnya. Huh? Kek coklat Mama mesti sedap. Kan? Nanti hari lahir Oma, kita sambut awal tau. Apa Oma cakap ni? Mama? Mama? Kenapa Mama marah? Tak tahu. Hana pergilah. Abang Oma lah. Maaf, Mama. Oma tak sengaja buat Mama marah. Messi ni, Meh. Sayang, Mama. Mama tak marahlah. Cumanya, tadi Mama teringat. Teringat apa, Mama? Arwah Tok Abah. Tok Abah? Tak mau. Ni bukan untuk makan. Ni tekan-tekan. Ha, cuba Oma tekan. Titit. Titit. Mari saya tolong. Ayam Tok Ba ni. Jom makan kek. Gembiranya nak sambut hari lahir Oma. Ni cucu lelaki kesayangan Tok Abah. Jadilah anak soleh buat Mama Papa. Disayangi, diberkati Allah Yang Esa. Allah! Abah? Alamak. Kenapa? Nanti hari lahir Abah, kita sambut awal tau. Oh, kenapa, Abah? Tak ada apa-apalah. Saja je. Boleh? Boleh. InsyaAllah. Abah nak kek apa, Abah? Red Velvet? Kek rainbow? Syah.
Abah jangan lupa makan ubat tau. Nanti kalau ada apa-apa, call you. Mana Abah ni? Ha, yelah. Hati-hati ya, nak. Terima kasih, Abah. Ya, ya, ya. Sama-sama. Hati-hati. Bye, bye, bye. Bye, nak. Bye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kamu balik hari ni ke? Taklah, Abah. Dah lewat ni. Kita sambut esok, kan? Oh, jadi tak baliklah ni. Mestilah balik. Lepas sahur kami gerak. Assalamualaikum. Oh, okey, okey, okey. Waalaikumsalam. Siapa call? Apa? Abah kirim salam. Waalaikumsalam. Wow, macam-macamnya yang beli. Mestilah. Okey, kek semua dah siap. Apa lagi ya? Belon. Wah. Ya Allah gembiranya nak sambut hari lahir apa? Semua kek dah siap. Semuanya kegemaran apa? Kek yang ni kudap. Ha? Kita jemput ramai-ramai ke? Oh, Ma. Jom, jom. Allah. Kenapa ni? Ha? Nanti hari lahir Abah, ha? Kita sambut awal tau. Kamu balik hari ni ke? Baliklah hari ni. Oh, jadi tak baliklah ni. Ha, sampai pun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ha, ayah aku banyak kali tapi kamu tak angkat. Ha? Ya ke? Ya Allah. Tak perasan lah ya. Kenapa ni? Pagi tadi, ayah dengan mak datang nak tolong-tolong. Jumpa-jumpa je. Dia dah tak ada. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Apa? Entah-entah nanti, Abah balik dulu. Nanti kek Abah, Abah nak yang special. Kalau sempat, dapatlah Abah merasa. Cucu Tok Ba tidur ke? Huh? Dia tendang lah. Sayang anak Abah ni. Jaga diri elok-elok. Sayang, istighfar sayang, sabar. Awak tak boleh macam ni. Kalau Abah tengok, mesti dia susah hati nak tinggalkan kita. Sabar ya, sayang. Abah tidur. Sabar, sabar. Abang, ya. Oma. Oma. Tok Ba dah tak ada, sayang. Papa. Terima kasih. Minta diri. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ha, pergilah. Ha. Sayang, awak tak berbuka apa-apa lagi dari tadi. Tak elok macam ni. Makan sikit, ya. Allah. Sekurang-kurangnya, Abah pergi di bulan yang terbaik.
hari istimewa, dibuka pintu syurga, tutup pintu neraka. Ketika Allah paling bermurah hati, sudah pasti tanda perginya hamba-Nya yang soleh. Bila meninggal dunia, Tok Abang pergi mana? Tok Abang jumpa Allah Ta'ala. Oh. Allah yang jemput. Sekarang, Tok Abang ada dengan Allah? Iya. Allah akan jaga lebih baik daripada yang kita jaga. Kerana Allah Maha Pemurah lagi Maha Mengasihani. pandainya. Assalamualaikum, Papa dah balik. Waalaikumsalam, Papa. Papa, selamat hari raya, Papa. Terima kasih. kenapa ni? Mama rindu Tok Abah. Ha? Ah, sayang. Grup ha. Lepas maghrib nanti kita baca Yasin, sedekahkan untuk Tok Abah, okey? Okey. Terima kasih. Allahumma fir li dzunubi wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Yeay! Dah tak sakit. Faris, jangan lupa gosok gigi. Okey. Aduh. Faris tak makan. Taklah. Faris kenyang. Kotornya gigi Faris. Kenapa ni? Faris sakit gigi ya. Mana ada? Kalau tak sakit, makanlah. Ha, sedap, sedap. Kenapa ni? Kenapa? Faris sakit gigi. Sakit gigi? Meh makcik tengok. Faris kena jumpa doktor gigi ni. Biar makcik beritahu mak Faris. Kenapa kena jumpa doktor gigi? Doktor kena periksa gigi Faris. Kalau rosak, giginya dicabut. Hah? Sakitnya? Sakit? Hana takut. Tak nak jumpa doktor gigi. Kejap je. Adik nak balik. Jom nak. Tak nak. Adik janji gosok gigi. Jom kita duduk dulu. Jumpa doktor dulu ya. Kalau tak jumpa doktor, macam mana sakit nak hilang?
kalau Faris rajin gosok gigi? Adik Faris, sila masuk. Wow, cantiknya. Captain Onyx. Assalamualaikum, Faris. Waalaikumsalam. Mak Indra? Iya. Faris sakit gigi ya? Mari, dokter lihat giginya. Oh, ternyata Faris suka Captain Onyx ya? Suka? Captain Onyx kuat. Dia laju. Kalau begitu, coba pegang ini. Supaya kuat seperti Captain Onyx. Yeay! Oke, mulutnya dibuka. Dokter cek dulu ya. Gigi Faris ada lubangnya nih. Hah? Berlubang? Kena cabut ke? Tenang, giginya nggak perlu dicabut. Bersihkan. Bersihkan. Bersihkan kotoran. Tampalkan. Tampalkan. Gigi yang berlubang. Yeay, dah tak sakit. Wah, seronoknya gigi Faris bersih. Bagusnya. Jadi seperti Nabi Muhammad. Oh. Bila jaga kebersihan, sehat tubuh badan. Faris akan gosok gigi hari-hari. 6 bulan lagi Faris datang ya. Kita periksa giginya. Oh, oke. Ini untuk Faris. Wah, terima kasih. Sama-sama. Faris, udah gosok gigi ke tuh? Dah, Mak. Alhamdulillah. Assalamualaikum. Ha, kawan-kawan tahu tak? Kita perlu jaga kebersihan gigi. Nabi Muhammad pun suka bersihkan gigi. Jadi, jom gosok gigi selalu.